So itu cerita lain Tapi berkenaan dengan muda Now bagaimana Bagaimana kita nak nak meninjau muda ni tuan-tuan Adakah dia parti yang boleh dipercayai atau tidak Dipercayai eh? Kita kena faham Kalau sekiranya kita nak bekerjasama dengan seseorang Atau kita nak ambil seseorang bersama dalam pasukan kita Dia mesti ada dua ciri Dua ciri Ciri pertama dia seorang yang competent Ada kebolehan, ada kemampuan Dan saya percaya Muda ni ada kemampuan Ada kebolehan saya percaya muda ni pun juga pun ada uh, apa orang kata orang-orang mereka di dalam muda ni yang mampu untuk menggerakkan negara ini, eh? mampu untuk nak berpolitik, mampu untuk berfikir, mampu berancang. Saya tidak menafikan kemampuan mereka, eh? walaupun saya nampak tidaklah sampai ke level yang kata boleh menang pilihan raya, tetapi saya tidak menolak kemungkinan dengan pengalaman over time mereka boleh pergi ke peringkat yang lebih tinggi. Saya percaya itu. Namun itu bukan isu utama bagi saya di antara kompetensi dengan Trust Kepercayaan Trust ni adalah lebih utama Bukan teras trust, eh? trust Trust T-R-U-S-T Kepercayaan Keboleh percayaan eh? The ability Untuk kita nak boleh percaya Atau tidak Itu lebih utama Kenapa saya kata demikian Tuan-tuan kena ingat Siapakah yang menolak Anwar Ibrahim Menjadi Perdana Menteri Sewaktu Pakatan Harapan Memerintah Yang nakkan menghadir Terus kekal Jadi Perdana Menteri Sehingga habis penggal Di dalam mesyuarat agung, Sorry Mesyuarat Presiden Majlis Presiden Pakatan Harapan pada tahun 2019 saya ada audio tersebut saya ada dalam YouTube channel saya boleh search dengar sendiri perbincangan selama 2 jam bagaimana Said Saddiq menolak Anwar Ibrahim menjadi perdana menteri dan nakkan tetap kekal nakkan supaya apa nama Mahadi Muhammad itu jadi perdana menteri next saya saya bagi saya satu saja kalau sekiranya Said Saddiq dan juga Parti Muda ni ikhlas dalam nak bersama dengan Pakatan Harapan Jangan hanya kerana nak bersama Sebab rasa parti kamu tak kuat Kamu rasa parti kamu tak kuat Maka kamu nak bersama dengan Pakatan Harapan Tapi bila sampai sampai masa Nak menentukan siapa bakal jadi Perdana Menteri Kamu masih lagi dakwa-dakwi 50-50 Masih nak orang itu orang ini dan sekiranya kalau kita tengok, kita lihat selepas kejatuhan kerajaan, masa itu nak pilih Perdana Menteri, kamu masih pilih Syafiq Abdal berbanding dengan Anwar Ibrahim. Kamu masih boleh nak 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 rekomenkan orang lain selain daripada Anwar Ibrahim. Jadi kita mempertikaikan daripada isu sama ada boleh dipercayai atau tidak. Dan pada hari syaratan, saya ingat lagi di syaratan. Saya pergi syaratan yang satu lift dengan saya, saya Sadik. Saya Sadik tak kenal saya, saya kenal dia. Satu lift, dia baru keluar daripada meeting di syaratan. Ha, dia mentem meeting itu membincangkan sama ada nak jatuh of course selepas itu dia keluar tak bersama dengan pasukan pengkhianat dia jadi pembangkang okey kita respect on that aspect tetapi kalau kita lihat daripada keboleh percayaan Said sadi kena buktikan kena buat announcement mempercayai kewibawaan Datuk Seri Anwar Ibrahim mempercayai kalau menang Datuk Seri Anwar Ibrahim jadi perdana menteri itu umum dahulu itu umum dahulu. Kenapa letak itu semua ke tepi tiba-tiba nak bersama dengan Pakatan Harapan? Kerana keadaan kamu lemah nak bersama dengan Pakatan Harapan. Kalau kamu kuat, bagaimana? Ada kamu masih lagi berkira-kira nak jadikan tidak siapa? Siapa yang nak jadikan Perdana Menteri? Sebab itu, tuan-tuan. Dalam isu ini, betul. Kita kena tengok strategi. Kita kata, adakah bersama muda itu lebih menguntungkan atau tidak? Itu persoalan dia. Adakah bersama muda itu lebih menguntungkan atau tidak? Nah, no. itu persoalan kita. So, jawapan pada, pada benda ini, sepatutnya kita kena kaji perkara ini dengan lebih awal. Kita kena kaji perkara ini dengan lebih awal, kita kena teliti dengan lebih awal kita ada kajian-kajian kita bukan setakat sangkaan. Ya ini kalau dalam ilmu ilmu Islam ni dia bukanlah ilmu Islam. Ilmu kita ni dia ada uh, al-haqul yakin, uh, dia ada ilmu yang hak, ilmu yakin, dia ada ilmu ilmu zan dan ilmu syak. Uh, yakin ni maksudnya 70% ke atas confirm. 70% ke atas. Syak ni uh, Zan ni Lebih kurang dalam 69% peratus, 5, 49 ke 69% peratus. Ilmu syak ni Bawah daripada 49% peratus. Betul dengan kalau saya tersilap lah Maksudnya Daripada segi keyakinan kita tu Maksudnya kita kena yakin Contohnya lah Contoh kita yakin Ahli-ahli Pakatan Harap Pak, apa, Parti Keadilan Rakyat ni Of course akan mengangkat Perdana Menteri kita Datuk Sri Anwar Ibrahim Itu kita yakin Mungkin adalah sebilangan tu tak nak tapi majoriti saya rasa 99% nak Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri. Okey. Tetapi ada di kalangan kita kita bagi syak-syak. Di kalangan komponen parti Amanah dan DAP, adakah mereka nak Anwar jadi Perdana Menteri tetapi berat ke arah mereka nak? Berat ke arah mereka nak. Tapi sekadar setakat ini belum ada announcement secara tu tuntas, secara kukuh. tetapi yang parti lain kita zan, kita masih lagi bersangkaan. ...kita masih lagi ada... ...sorry, uh, bukan sejajaran, syas... ...syas maksudnya bersangkaan... ...kita masih ada sangkaan kita... Eh, ...mungkin tak berapa nak nampak... ...tak sampai 50% pun kepercayaan kita... ...kepada parti lain jenis... ...jadi bagaimana kita nak angkat mereka bersama dengan kita... ...sedangkan macam pejuang, muda... Uh, ...apa nama... ...dan uh, warisan umpamanya... ...kita tak nampak... ...jadi bagi saya sebelum mereka nak bersama dengan kita... ...kita nak kena fikirkan kita dia kena buktikan dulu loyalties. Dia kena buktikan dulu ke orang kata apa kesetiaan mereka kepada komponen yang mereka akan akan bersama ini. Even pas dulu yang nak bersama dengan kita pun boleh khianat. Ini kan pula yang ada sekarang. Now. Come the, then then datang soalan yang seterusnya. Soalan seterusnya adalah um parti kerusi mana yang akan dikorbankan? Kita kena ingat benda ni. Kerusi mana yang dikor, yang akan dikorbankan dan kerusi apa? Kita tahu bahawa yang bertanding kali ini PKR 20, Parti Keadilan 20 kerusi, Amanah 20 kerusi dan DAP 16 kerusi. Dahulu DAP bertanding 14, menang ke 14, 14 kerusi. Now, dia bertambah 2 jadi 16 sebab pembahagian kerusi bersatu. Ada di kalangan kerusi yang bersatu menang dahulu dibagi kepada Amanah. Walaupun ada orang kita yang bertanding pada masa itu dengan, dengan apa orang kata, dengan... dengan dia bukan bertanding Maksudnya dia bekerja di tempat tersebut Tapi bagi amanah Okay that's beside the point Itu tolak tepi Now dengan amanah 20 kerusi Keadilan 20 kerusi Kerusi siapa yang akan dikorbankan Untuk dibagikan kepada muda Now itu itu yang persoalan Yang kita kena uh, tanya Adakah amanah sanggup nak bagi kerusi dia Atau amanah kata uh, PKA lah bagi kerusi Bagi kerusi mereka kepada muda Itu persoalan yang Yang sekarang ini masih Sekarang ini masih lagi tidak terjawab sebab itu saya baca uh, saya baca kenyataan uh, PRN Johor Muda bersama PH. Ini 4 Februari hari ini eh. Uh, saya share screen. Saya baca kenyataan berkenaan dengan perkara ini. Okey, PRN Johor Muda bersama PH dia kata. Okey. Kulai uh, Parti Ikatan Demokratik Malaysia Atau Muda uh, Hampir pasti bersama bekerjasama dengan Pakatan Harapan Untuk bertanding dalam PRN Negeri Johor Timbalan Pengurusi Johor Jimmy Pua WC berkata Pembincangan antara PH dan Muda sedang berlangsung dan kerjasama antara kedua-dua pihak itu dia kini bakal dimuktamadkan. PH sudah mengadakan pertemuan dengan muda dan kita jangka dapat capai keputusan untuk jalin kerjasama Uh, dalam PRN Johor ini, kerjasama itu menyaksikan parti komponen PH secara bersama akan menerahkan sebahagian kuota kerusi di undang, undang negeri yang akan ditandingi kepada muda. Pertemuan pertama diadakan bersama pengurusi muda Johor, Muhammad Azrul dan juga selesa agung muda, Nur Amira Aisyah sebelum tahun baru China lalu katanya bersama Presiden PKR, Dato' Sri Anwar Ibrahim Melawat Pekan Kelapa Sawit uh, yang turut dihadiri pengurusi Johor, Syed Ibrahim Syed Noh. Uh, di sini hari ini. Tambah Jimmy satu lagi mesyuarat akan diadakan untuk memuktamadkan kerjasama berkenaan sebelum SPR membuat keputusan pada 9 Februari ini. Uh, bila pilihan raya akan berlangsung pada 9 Februari ini. Now, katanya secara mufakatnya P DAP bagi sikit, PKR bagi sikit, Amanah bagi sikit. Itu perbincangannya. Tetapi kerusi mana yang akan dikorbankan dan adakah kerusi itu kerusi bakal menang atau tidak? Itu persoalan lain-lain. Uh, sebab bukan di Johor ni bukan semua kerusi kita boleh kita menang. Jadi siapa manakah kerusi? Bagi saya terpulang kepada pimpinan Dan apakah keputusan itu keputusan yang bagus saya tidak? Saya tanya tadi 29% di YouTube di sorry, di YouTube daripada 975 bot mengatakan tidak boleh dipercayai. Sorry, 70% mengatakan tidak boleh dipercayai dan uh, di Facebook 74% atau 600 undi mengatakan muda tidak boleh dipercayai. Bagi saya simple je tuan-tuan. Sepatutnya perancangan ini dibuat awal. Bukan hari ini baru kita rasa nak bagi-bagi kursi. Ini bukan macam bagi-bagi ikut kuota. Saya tak setuju dengan pembagian ikut kuota sebenarnya. Sebenarnya kita patut ikut kompetensi. Sepatutnya sudah ada kajian awal berkenaan dengan muda, berkenaan dengan Pakatan Harapan, berkenaan dengan PKR, logo dan sebagainya. Tetapi saya tak nampak benda itu ada dalam situasi. Mungkin ada. Mungkin saya tak tahu. Mungkin uh, saya tak tahu dengan situasi ini. Don't, don't quote me on that. Tetapi Sepatutnya benda ini sudah ada Sudah ada perancangan awal Bukan last minute last minute sebegini Baru kita nak berbincang dan berbahagia kerusi dan sebagainya So okay lah That's besides the point Habislah cerita kita Intro